Ubang kau agak sekolah sabi, malah kau cakap bas, bak molek lebuk kemen sekolah. Idak jenis bas nak kubu eh? Idak destinasi tugun gak? Labik nuan tenawan sarut bas gan bak dijakak. Bas eh antara pemerintahan awam orang glamour nak kubu eh? Ngan gak orang kek lah. Ala lo e-hailing. Lo taksi. Ada main loven sapu. Selalu dulu bas majlis sekolah, kau main balik lebut denah. Kau ubat dengan hinah kau, kau non kekil habis-habis. Tapi ateng dun, kau ubat lepak pasal ribak, sayang. Terminal bas nak kubur, eh jebah Wharf Express. Jadi bas majlis sekolah, kau duduk yang no express lah. Buat express eh, idak destinasi kak. Idak daun jakak kak. Kerja kau tidur dudang mak. Ubang dua main ngabis smartphone anik. Jadi kau main gambar idak anik lah. Nenggat lokit dudang kak lah. Main kau adep dudang. Tapi kata-kata boring kak dudang. Jadi kau boleh lagi lah. Boleh lebuk. Eh, bas ongkos selalu jatak ikah keman pasal ribak tugun kamau. Lian mulik kamau, ilak jumit dengan orang bas. Jadi do sigah jumit lah. Hospital apa? 2 minit. Terminal hospital. Kadang-kadang kau jaga bas eh, mai gak mama kau gagan pun. Kau suka jaga bas, biar kau kena dudang idak nawan. Idak suasana kena kau dudang, kena kau taah nak luar bas, nak wang bas. Lo driver bas pun balai, ikah pubak ngah lodo, lodo best gak, idak cerita. Kemani pak, ko sadu tiga hospital sen, biar office mak ko nagi dun sadeba. Lumak lah, an ko, lalau. Ko main tujuh gan-gan. Ko just suka makau mak. Alah ubat tenawan. It's never about the destination. It's all about the journey.